Okay, first kali korang ambil Aina Cleanser ni. Aina Cleanser ni boleh bertindak untuk mencuci makeup dan seterusnya mencuci muka. Cuci. Okey, dah selesai mencuci muka menggunakan Aina Cleanser. So, kita nak cuba Aina Serum. Cara dia sama. Letak beberapa pump dekat tangan. Then, letak apply dekat muka. Then, ratakan ya. Wow, terasa segar dan terasa macam melembabkan muka dan terkebutan, rasa macam terkebutan suka. Boleh baca review dekat blog Teguh Butang, www.teguhbutang.com.